ATM ne? Oh, mula-mula ni. Mula-mula dah mete wali dia wala erce teh la ele chon na. Agi do nak kuila ba. Oi ti do wi dan. Oh. Ham pala enak kita la. Ada ngabu teh la ele chon. Oh, malah wei mah. Tapi pada di bakwa na. Di bibit teh la bakwa lam na. Mungkin nak buat nanti asim lah. Walau ada, tapi walau ada cok. Tapi kita cuci nak.